Selamat datang di Hiburan TV Asia. Jangan lupa subscribe sekarang. Oh, Mirul. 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 Ini apa kotak atas katil semua? Ya Allah, bilik ni besar siapa ni? Mirul. Mirul. Ilaha illallah. Kau orang panggil kau terjerit-jerit. Kau boleh mandi air mineral kat sini Kau ingat kau Michael Jackson? Mandi air biasa tak boleh ke? Cari kulit kau. Oi, apa nak rakam ni? Tutup pintu dia awal. Kau tengok sini dekat Zimbabwe tu dengan kat Uganda, kau main susah kau nak dapat air bersih. Kau buat mandi mineral, bapak kau pun menang PRS Johor Suka hati aku lah, aku nak boleh. Allah tak larang. Mana yang kau punya flawless? Jalan. Yang punya flawless. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Take care. Bye.